Dalam video ini, kami akan menunjukkan bagaimana untuk membuat pengeluaran duit ke dalam akaun bank. Langkah pertama, kita harus pergi kepada halaman akaun. Pada halaman akaun, terdapat satu section iaitu My Revenue, iaitu dalam bahasa Melayu ialah pendapatan saya. Tekan kepada My Revenue. Dari sini, kita dapat melihat baki akaun kita. Untuk membuat pengeluaran, kita ada satu button iaitu pengeluaran warna merah. Tekan padanya. Dari sini kita boleh double confirm nama bank dengan nombor akaun bank. Selepas double confirm akaun bank, kita boleh meletakkan jumlah pengeluaran tunai. Sebagai contoh, saya akan letak RM10. Tekan done. Terdapat arahan pengeluaran tunai. Di sini merupakan polisi pengeluaran yang ditetapkan oleh Fingo. Tekan pada sahkan pengesrakan. Ini menunjukkan withdrawal ini sudah dalam proses lah. Tekan kepada record ke atas sekali belah kanan. Dari sini kita dapat melihat yang withdrawal tadi masih dalam proses, iaitu mengextract.